Komitmen Malaysia dalam mengekang keganasan dan berpegang teguh kepada ajaran Ahli Sunnah Wal Jamaah serta negara Islam sederhana yang mempunyai masyarakat majmuk. Itu tiga sebab penderma dari Asia Barat menyumbang dana politik sebanyak RM2.6 bilion kepada Malaysia. Perkara itu ditegaskan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Menurut Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid, beliau mendedahkan perkara terbabit bagi mengelakkan kekaburan ramai dengan isu dana berkenaan sekaligus mengelak fitnah terutama yang berleluasa di media sosial dan media barat. Malaysia cukup terlibat di dalam operasi untuk anti keganasan. Jelas bahawa Malaysia ada undang-undang khas, POTA, Penal Code, SOSMA. Kerana kita merupakan negara wasatiyah sederhana, kita tidak mahu ada pengganas-pengganas yang mengganggu negara Islam dan mana-mana negara yang lain. Maka negara tersebut mengucapkan penghargaan terhadap komitmen yang diperlihatkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Katanya penjelasan terbabit juga sebagai pencerahan sekaligus menunjukkan tiada penyelewengan daripada Kumpulan Wang Amanah Pencen KWAP. Beliau yang juga Naib Presiden UMNO merasmikan persidangan perwakilan UMNO bahagian Sri Gading di Batu Pahat, Johor.